Baik, jadi dalam sikit lagi masa yang ada ni tuan-tuan, saya sekadar nak menunjukkan contoh toleransi Nabi SAW kepada bukan Islam. Kita ambil angle luar, bukan Islam. Kalau dengan bukan Islam pun Nabi buat begini, tentulah dengan Islam lebih baik lagi Nabi buat. Selepas terasnya, orang Islam ni al-Muslim, akhul Muslim. Orang Islam tu saudara kepada orang Islam yang lain. Jadi tentu layanan saudara ni tinggi. Dia punya keutamaan tu lebih baik. Jadi kalau kita ambil contoh Nabi layan orang bukan Islam, kita tahu dengan orang Islam tentu lebih baik. Yang pertama, dalam peristiwa yang begitu besar, begitu penting, pembukaan kota Makkah, Nabi boleh memaafkan begitu ramai sekali orang yang mungkin satu ketika pernah ejek Nabi, pernah baling batu, pernah tabur duri, yang pernah buat kata macam-macam kat Nabi, yang pernah fitnah, yang pernah cuba sekat dakwah Nabi. Tapi sampai kepada hari pembukaan kota Mekah, Nabi maafkan semua. Bahkan sebelum daripada itu, Nabi beritahu barang siapa yang masuk Baitullah maka dia selamat. Barang siapa yang masuk rumah Abu Sufyan, dia selamat. Barang siapa yang balik masuk rumah masing-masing, dia selamat. Menunjukkan pembukaan kota Mekah. Pasal tu Islam menggunakan perkataan pembukaan. Dia bukan penjajahan. Dia bukan macam Mongolia datang menyerang negara-negara di belah timur dan barat ni. Mongolia datang, dia tak ada tinggal lain. Siang bagaikan malam, malam bagaikan siang. Tengah malam dia bakar habis semua bangunan yang ada, jadi terang menderang. Siang semua dengan asap hitam, jadi gelap macam malam. Itu Mongolia. Tatar, Jenghis Khan, Kulagu Khan, apa lagi, Shah Rukh Khan tak masuk. Tapi kalau Shah Rukh Khan tu siang dan malam serupa, semua duduk depan TV kan. Itu penjajahan juga tu. Kalau jenis Mongolia ni, dia sebut Mongolia tak sedap lah. Tatar, Mongolia tu dia macam ada isu lain. Tatar bila dia masuk, dia akan musnahkan. Bagaimana musnahnya Baghdad, musnahnya Damsyik. Tapi Islam masuk, Islam bagi keamanan. Dan itu dibuktikan. Tuan-tuan, saya tak sempat nak kemukakan dalam zaman Khulafa'ur Rashidin, dalam Khulafa' Bani Umayyah dan Abbasiyah, yang contoh-contoh yang baik. Walaupun di sana sini ada banyak juga defek yang berlaku, tetapi ia tidak memadamkan keindahan bagaimana Islam rahmat sekalipun dalam perang. Yang berikutnya, Nabi memohon doa hidayah kepada beberapa pihak yang belum Islam, sekalipun mereka ketika itu memusuhi Nabi SAW. Antara yang jelas dalam hadis riwayat Bukhari, Nabi mendoakan Allahumma hadi dausan wa'ti bihim. Doakan untuk Daus tadi, kepada Tufail Ad-Dausi. Baik, itu dari sudut mendoakan. Doa ni bukan doa selamat, bukan doa apa, selamatkan daripada neraka dan sebagainya, tapi doa minta hidayah untuk dia. Doa supaya diberikan hidayah. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, kau berilah petunjuk kepada kaumku, sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Banyak contoh. Hanya ada beberapa keadaan yang Nabi mendoakan kemusnahan yang jelas kepada re'in terkuat dalam doa bernazilah kan. Bila ada kes-kes tertentu, tapi yang overall secara banyaknya ya doa minta petunjuk. Dulu ada isu tentang boleh ke doa musnah untuk sesama Islam kan. Ada contoh-contohnya, tapi yang banyak ialah doakan petunjuk. Baik, yang berikutnya ialah Nabi pernah menerima hadiah makanan berupa kambing panggang, syatun mashwiyah. Mashwi ni kambing golek, daripada seorang wanita Yahudi bernama Zainab bintul Harith. Dan kambing tu telah dibubuh racun. Nabi terima sebagai hadiah. Nabi makan. Yang mana kata Ibn Qudamah, hadis-hadis seperti ini menunjukkan bahawasanya harus menerima hadiah daripada golongan bukan Islam, sekalipun daripada golongan kafir harbi boleh terima hadiah. Kerana Nabi SAW menerima hadiah daripada Rom, Parsi, pembesar Mesir, Yahudi dan sebagainya. Jangan tanyalah orang bagi hadiah kita ini duit loteri ke duit apa dia bagi kat kita ni. Terus saya tanya yang tu, antara duit loteri yang kawan tentang dapat di pejabat tu dengan Maharaja Rom yang perah duit rakyat dia untuk dia bagi hadiah, Nabi terima juga yang tu hadiah. Jangan tanya, you dapat duit loteri yang you bagi kat saya. Terus saya tanya lah yang tu, dah bagi Kata para ulama harus terima. Tapi kalau jenis orang rasa takut tak mau nak makan, tolak pelan-pelan, elok-elok. Ataupun dalam sebagian lain kata kalau kita terima hadiah, dah kita tak perlukan benda tu, salurkan kepada orang lain pula. Pihak yang berikutnya dapat hadiah dari kita, bukan daripada orang tu. Kan? Inilah bagaimana kalau kita hidup dalam suasana masyarakat majmuk, multiracial begini, multireligious macam ni. Suasana akan lebih tenang tau. Orang bagi hadiah ke kita pun tak rasa takut. Melainkan kalau kita pegang jawatan menteri ke apa ke, orang bagi hadiah tu bahaya juga. Itu cerita lain. Tapi dalam kehidupan kita yang biasa sebagai anggota masyarakat. Ya? Baik, yang berikutnya contoh daripada Nabi sendiri dalam hadis riwayat Al-Bukhari. Nabi ada seorang budak lelaki yang berkhidmat dengan Nabi. Satu hari dia sakit, Nabi ziarah budak ni. Nabi ziarah bukan sekadar ziarah biasa, Nabi minta dia mengucap. Dia pandang ayah dia. Ayah dia kata, "Ati' Abul Qasim, taat dekat Abul Qasim ini." Budak tu mengucap depan Nabi dan depan ayahnya. Tapi yang paling penting cerita je Nabi ziarah orang sakit. Contoh nak cerita Nabi nak bagi contoh tu Yahudi, bukan dekat yang ni, ada kes lagi yang lain yang Nabi ziarah Yahudi yang memang khianatkan Nabi pun Nabi ziarah juga. Kalau kita nak ambil contoh jahat ni tuan-tuan, Yahudi tu memang jahat lah. Tapi masih ada interaksi antara Nabi dengan Yahudi. Masih ada unsur kemanusiaan yang tinggi, kejiranan yang tinggi. Tuan-tuan kalau baca bagaimana para sahabat mentafsirkan perkataan-perkataan Nabi tentang hak jiran dan sebagainya, termasuk sekali dengan bukan-bukan Islam tu. Tak macam kita kerana tu buat kurban dekat masjid, 3 buah rumah, selang rumah Cik Acong, sebelah rumah Raju jangan bagilah, daging lembu dia tak bagi, tak makan kan. Selang semua bagi daging kilo sampai tentu ke Langkau belah sana, pasal bukan Islam. Seorang-seorang dia lah duduk dalam kawasan kejiranan tu yang bukan Islam, yang lain semua dapat daging korban, seorang tu tak dapat. Kadang-kadang benda macam ni perlu direview balik, kita tengok pula, barangkali ada fatwa yang membolehkan, fatwa yang tak bolehkan. Tetapi bagaimana kita nak accommodate dengan suasana yang ada, bagaimana kita nak melunakkan hati manusia dengan tindakan-tindakan kita yang mungkin kita rasa remeh, tetapi itu sebahagian daripada ma'ruf, kebaikan.